السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق <applause> تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه كل بدعه دلاله wa kulla dalalatin finnar atau kama qala al-mustafa sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah pertamanya kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan pada malam ini untuk kita sama-sama kita mentadabbur perkataan-perkataan Allah Subhanahu wa taala yang mana ianya merupakan satu tuntutan terhadap kita sebagai seorang muslim bukan hanya sekadar kita pandai membaca al-Quran tetapi Allah Subhanahu wa taala minta kepada kita supaya kita memahami apa yang terdapat dalam al-Quran untuk kita mempraktikkan dan melaksanakan isi kandungan al-Quran di dalam kehidupan kita sebagaimana para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in begitu juga dengan baginda sallallahu alaihi wasallam sebab itu tuan-tuan apabila uh, apabila para sahabat bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha tentang akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam lantas kata Aisyah kana khuluquhul Quran bahkan kata Aisyah akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam itu adalah al-Quran bahkan para sahabat radhiyallahu RA anhum ajma'in sendiri pun mereka digelar sebagai generasi al-Quran yang bergerak maksudnya tuan-tuan dalam kehidupan mereka mereka mempraktikkan apa yang terdapat di dalam di dalam al-Quran dan itulah sepatutnya yang ada dalam kehidupan kita tuan-tuan Bukan hanya sekadar kita pandai membaca Tetapi dalam masa yang sama kita memahami Apa yang sebenarnya yang ingin disampaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Untuk kita menjalani kehidupan kita di atas muka bumi ini Sebelum kita datang pergi menghadap Allah Azza wa Jal kelak Dan tuan-tuan mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Kita sambung dalam suratul mulk dan hari ini insya-Allah kita akan Uh, teruskan perbincangan kita uh, bermula dengan uh, dengan uh, dengan ayat yang ke-12. Ayat yang ke-12. Yang mana sebelum ni tuan-tuan kalau masih ingat lagi lah Sebab kita pun dah lama, dua bulan lebih Dekat dua bulan uh, Kita tak kita tak tak sambung Kalau ingat lagi lah tuan-tuan Sebelum ni kita dah sentuh tentang beberapa Ataupun potongan-potongan ayat dalam surah mulk pada permulaannya dan kita dapati yang mana pada permulaan dalam suratul mulk Allah azza Jal dia menceritakan kepada kita tentang kehebatan kekuasaan kerajaan Allah jalla wa ala dan dalam masa yang sama Allah subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang apakah azab ataupun uh, uh, azab yang akan diberikan ataupun yang akan dikenakan kepada orang yang mana menderhakai Allah subhanahu wa taala Kemudian tuan-tuan, kita akan masuk ayat yang ke-12 yang mana Allah Subhanahu wa taala menyebut innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wa asirru qaulakum aw jaharu bih innahu alimun bi dhatis sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Huwal ladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhin nushur kata Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Rabbnya ketika mana dia tidak nampak oleh mereka mereka akan memperolehi ampunan dan pahala yang besar dan rahsiakanlah perkataanmu atau lahirkanlah sesungguhnya dia maha mengetahui segala isi hati Apakah Allah yang menciptakan itu tidak mengetahui yang kamu lahirkan dan rahsiakan dan dia maha halus lagi maha mengetahui dan dialah yang menjadikan bumi ini mudah bagi kamu maka berjalanlah di, di segala penjurunya dan makanlah sebahagian rezekinya dan hanya kepadanya lah kamu akan kembali ataupun akan dibangkitkan tuan-tuan mukminin sekalian ayat yang ke-12 setelah mana Allah Subhanahu wa taala sebelum ini disentuh kepada kita tentang azab ia akan dikenakan kepada mereka yang menderhakai Allah jalla yang mana mereka akan dicampakkan di dalam neraka bahkan neraka itu seolah-olah bergelojak kata Allah subhanahu wa taala kun lamal ulqiya fiha idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa tafur takalu tamayyazu minal ghaiz kata Allah seolah-olah neraka itu kata Allah setelah mana dicampakkan ahli neraka ke dalamnya takadu tamayyazu minal ghaiz seolah-olah neraka tersebut nak pecah disebabkan begitu marah terhadap ahli-ahli neraka sehinggalah ditanya sehinggalah ditanya pula penjaga neraka tersebut kullama ulqiya fiha faujun saalahum khazanatuha alam yaktikum nadhir adakah tidak datang kepada kamu mereka yang memberi peringatan Lantas apa kata mereka qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna akan tetapi kami dustakan terhadap terhadap uh, ancaman-ancaman peringatan-peringatan yang telah mereka berikan kepada kami. Kemudian tuan-tuan kita lihat ayat yang ke-12. Allah sebut innal ladzina yakhshaw rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sesungguhnya orang-orang kata Allah yakhshawna rabbahum yang mana mereka itu takut dengan Tuhan mereka bil ghaib dalam keadaan sendiri-sendiri dalam keadaan dia berseorangan lahum maghfiratun wa ajrun kabir bagi mereka kata Allah maghfirah keampunan wa ajrun kabir dan Allah Subhanahu wa taala akan mengurniakan kepada mereka ganjaran yang besar ganjaran yang besar tuan-tuan bila kita lihat Allah melakukan kepada kita perbandingan Allah diajak kepada kita supaya kita berfikir tentang perbandingan pada permulaan tadi yang mana Allah Subhanahu wa taala cerita tentang azab neraka yang diberikan kepada mereka-mereka yang mendustakan uh, baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tuan-tuan, Allah menceritakan pula kepada kita manusia-manusia yang akan diberikan ganjaran yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan tujuannya tuan-tuan supaya kita dapat menilai Apabila Allah memberikan kepada kita yang pertama orang yang akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian dalam ayat yang ke-12 Allah ceritakan pula kepada kita mereka yang akan mendapat keampunan dan ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala maka manusia apabila membaca perkataan-perkataan Allah ini dia dapat menilai dia dapat menilai sebab Allah buat pembandingan daripada awal orang yang kena azab kemudian Allah akan beri nikmat pula kepada orang-orang yang beriman kepada Allah. Dan tuan-tuan mukminin sekalian, dalam ayat yang ke-12 ni, Allah Subhanahu wa taala dia nak menceritakan salah satu sifat ahli syurga. Salah satu sifat ahli syurga. Siapakah mereka tuan-tuan? Mereka yang sentiasa merasai kehadiran Allah Azza wa Jal di dalam diri mereka. Sebab itu Allah kata, Innal ladhina yakhshawna rabbahum. Mereka yang takut kepada Tuhan mereka. Bil ghaib dalam keadaan senyap-senyap. Dalam keadaan orang tak tahu, dia duduk seorang-seorang tetapi dia takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kemudian Allah kata lahum maghfirah. Bagi mereka ini maghfiratun keampunan daripada Allah wa ajrun kabir dan juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberikan kepada mereka ganjaran yang ganjaran yang sangat besar. Tuan-tuan mukminin sekalian, bila kita lihat dalam hadis Nabi sebut antara golongan-golongan yang mana akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala yuzilluhum yuzilluhumullahu fi zilli yauma la zilla illa zilluh kata nabi ada tujuh golongan manusia yang mana mereka ini akan mendapat naungan arash Allah Azza wa Jal pada hari akhirat kelak Yang mana tidak ada naungan selain daripada perlindungan daripada Allah Dan di antaranya tuan-tuan Allah sebutkan sifat-sifat mereka Dan bila kita lihat hadis-hadis ataupun tujuh golongan ini Antara yang ada pada mereka adalah muraqabatullah. Perasaan sentiasa merasakan kehadiran Allah dalam kehidupan mereka. Antaranya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa rajulun da'athum ra'atun dhati dhatu mansibin wa jamalin faqal inni akhafullah." Seorang lelaki yang mana apabila dia diajak melakukan penzinaan oleh seorang perempuan yang cantik yang mempunyai kedudukan lantas apa dia kata tuan-tuan ini akhafullah aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala merasakan kehadiran Allah dalam kehidupan dia bahkan dalam golongan yang lain nabi sebut wa rajulun zakarallahu khalian fa fadat aynah lelaki kata nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan mendapat naungan Allah lelaki yang mana me mengingati Allah jalla wa ala khalian secara senyap-senyap duduk seorang-seorang dalam bilik dia bangun hajut malam-malam qiyamul lail dia diamkan diri dia dia senyap-senyap menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala fa fadat kata nabi sallallahu alaihi wasallam seraya mengalir kedua air matanya maka orang yang macam ini tuan-tuan nabi memberi jaminan akan mendapat naungan arasy Allah Subhanahu wa taala bahkan dalam ayat yang ke-12 ni kita kata Allah sebut innal ladzina yakhshaw rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kadir mereka yang mana takut kepada Allah dalam keadaan senyap-senyap bagi mereka itu akan mendapat keampunan Allah dan bagi mereka juga akan mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan mukminin yang dimuliakan sekalian, kemudian Allah Subhanahu wa taala teruskan lagi. Allah ajak lagi kepada kita supaya sentiasa berfikir tentang kehebatan kekuasaan Allah Jalla wa ala. Allah mengajak kita dalam ayat yang ke-13, wa asirru qaulakum awijharu bih innahu alimun bidatis sudur. Kalaulah di permulaan tadi Allah beri kepada orang yang mana takut kepada Allah dalam keadaan senyap-senyap. Kemudian Allah pada ayat yang ke-13 Allah memberi penegasan. Wa asiru kaulakum awijharubi. Kamu senyapkan perkataan kamu. Awijharubi ataupun kamu menzahirkan perkataan kamu. Innahu ali mubidat sudur. Sesungguhnya Allah subhanahu wa taala itu maha mengetahui segala isi hati kamu. Tak kira lah tuan-tuan kata Allah. Kamu cakap kuat ke? Kamu cakap perlahan ke? Semuanya itu di dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ayat yang kedua ini tuan-tuan satu penegasan. Kalaulah ayat yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala memberi jaminan kepada mereka yang takut kepada Allah dalam keadaan senyap-senyap, yang mana mereka akan mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah dalam ayat yang kedua yang kita bacakan ini wa asrru qaulakum awijharu innahu alimu bizatis sudur yang mana Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha mengetahui. Allah berikan Allah berikan kepada kita pilihan tuan-tuan. Adakah kita nak buat baik dalam keadaan berhadapan dengan orang ataupun kita nak buat baik ketika mana kita duduk senyap-senyap. Ataupun kita nak buat jahat ketika mana kita berhadapan dengan orang ataupun kita nak buat jahat ketika mana kita duduk senyap-senyap. Semuanya itu innahu alimun bi dhatis sudur. Allah Subhanahu wa taala itu Maha mengetahui segala isi hati. Sebab itu tuan-tuan pilihan yang terbaik apabila kita takut kepada Allah dalam keadaan terang dan lebih-lebih lagi tuan-tuan sebagaimana dalam ayat yang ke-12 Allah memberi jaminan mereka yang takut kepada Allah dalam keadaan senyap-senyap yang sentiasa merasakan kehadiran Allah Jalla wa'ala dalam kehidupan mereka dan mereka ini akan mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian tuan-tuan mukminin sekalian. Allah Subhanahu wa taala menyambung lagi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kata Allah. Apakah Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan itu tidak mengetahui yang kamu lahirkan dan rahsiakan? dan dia maha halus lagi maha mengetahui. Sekali lagi tuan-tuan, Allah memberi penegasan kepada kita. Ayat yang ke-13 Allah kata, aku mengetahui apa yang kamu zahirkan dan aku juga mengetahui apa yang kamu sembunyikan. Dan ayat yang ke-13 Allah sekali lagi memberikan penegasan kepada kita. Ala ya'lamu man khalaqa wa latiful khabir. Apakah Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan itu? dan kita mengetahui tuan-tuan dan kaum Quraisy yang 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 diturunkan ayat kepada mereka mereka mengetahui Allah yang menciptakan mereka ala ya'lamu man khalaq adakah mereka tidak mengetahui dia yang telah menciptakan kamu wa huwal latiful khabir sedangkan dia jugalah yang mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan apa yang kamu zahirkan kemudian tuan-tuan Allah sebut lagi nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada manusia ataupun hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala kata Allah Azza wa Jal Hualadhi ja'ala arda dhalula Famshu fi manakibiha Wa kulu min rizqihi Wa ilayhin nushur Kata Allah subhanahu wa ta'ala Dan Allah lah Yang telah menjadikan Bumi ini begitu mudah bagimu Dan Maka jalan maka berjalanlah di segala penjurunya Dan makanlah sebahagian dari rezekinya Dan hanya kepada Allah lah kamu akan kembali ataupun akan dibangkitkan. Tuan-tuan mukminin sekalian, bila Allah sebut tentang kehebatan Allah yang mana Allah mengetahui keadaan-keadaan manusia, keadaan-keadaan makhluk Allah Jalla wa'ala yang lain. Kemudian, Allah sebut lagi tentang nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Antaranya tuan-tuan, apabila Allah sebut yang mana, Allah telah pun menjadikan bumi itu mudah bagi kita. Huwallazi ja'ala lakumul arda zalulah. Allah menjadikan bumi ini mudah bagi kamu. Famsyu fi manakibiha. Disebabkan ianya mudah bagi kamu, famsyu fi manakibiha. Maka berjalanlah kamu di atas setiap penjuru-penjuru ini. -penjuru Itu adalah perintah Allah, tuan-tuan. Perintah Allah. Tujuannya apa? Tujuannya untuk kita melihat kebesaran keagungan Allah Subhanahu Wa Taala melalui penciptaan-penciptaan dia. Allah suruh kita berjalan. Allah suruh kita lihat kalau kita baca tuan-tuan daripada mula daripada dalam suratul mulk ni kita akan jumpa pada permulaannya Allah suruh kita melihat ke langit. Allah suruh kita lihat bintang-bintang. Uh, Allah suruh kita lihat langit. Adakah di langit sana ada retakan? Adakah di langit sana adanya uh, apa? Ya yeah. tiang-tiang dan sebagainya. Semua tu Allah suruh lihat kita supaya kita dapat tahu tentang kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ayat ini juga tuan-tuan apabila Allah ceritakan kepada kita huwallazi jaalalakum al lakumul Allah jadikan bumi ini mudah bagi kamu. Bahkan kata Ibn Katsir rahimahullah pemberian Allah Subhanahu Wa Taala ini merupakan satu nikmat yang sangat besar kepada manusia-manusia. Yang mana apabila Allah melebarkan Allah melebarkan bumi untuk kita untuk kita berjalan di atasnya. Kemudian Allah kata famsyu fi manakibiha, maka berjalanlah di atasnya. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, wa kulu min Wa kulu min Dan makanlah makanan-makanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kemudian kata Allah wa ilaihin nusyur dan hanya kepada dialah kepada Allah lah kamu akan kembali. Tuan-tuan bila kita lihat ayat yang ni bila Allah sebut famshu fi manakibiha berjalanlah di atasnya Allah suruh kita berjalan <coughs> untuk cari kebesaran kenikmatan keagungan Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah sambung wa kulu dan carilah rezeki-rezeki di atasnya dan tuan-tuan Allah sekalipun tidak pernah melarang kita daripada cari rezeki yang banyak tak pernah tuan-tuan bahkan bila kita lihat kisah-kisah kisah-kisah uh, umat yang terdahulu antaranya kisah Qarun yang mana apabila dia berbangga dengan berbangga dengan harta kekayaan dia lantas orang yang berilmu ketika itu menasihati dia antaranya wabtari antaranya perkataan mereka menasihati Qarun ketika itu wabtari fi ma ataaka Allahud daral al akhirah wa la tansa naseebaka minad dunya carilah kata kata mereka kepada qarun apa yang allah subhanahu wa taala berikan kepada kamu di atas muka bumi ini untuk kebahagiaan kamu di hari akhirat dan tuan-tuan bila kita lihat ayat ini ianya mempunyai maksud yang sama apabila allah subhanahu wa taala suruh kepada kita famsyu fi manakibiha berjalanlah di atas penjuru-penjuru bumi ini wa kulu rizqi makanlah rezeki-rezeki yang telah diberikan oleh allah subhanahu wa taala kemudian Allah memberikan pengajaran yang sangat berharga kepada kita tuan-tuan apabila Allah sebut wa ilaihin nusyur hanya kepada dia sahajalah yang akan kita kembali Allah memberikan kepada kita mengajar kepada kita matlamat objektif hidup ni tuan-tuan macam mana sekalipun kehidupan kita wa ilaihin nusyur hanya kepada Allah Subhanahu wa taala kita akan kembali kita akan bawa pahala kita kita akan bawa adakah kita akan bawa uh, apa Uh, kita punya harta benda kita tidak tuan-tuan tetapi harta benda kita itu akan digunakan untuk memperolehi pahala-pahala dan ganjaran-ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu ayat ini wa ilaihin nusyur di memberi pengajaran matlamat hidup seorang muslim yang mana bagaimana sekalipun keadaan mereka mereka tetap akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala wa ilaihin nusyur kemudian tuan-tuan mukminin yang dimuliakan sekalian kita pergi ayat yang seterusnya ayat yang ke-16 Allah Subhanahu wa taala berfirman a amintum man fis sama' ay yakhsifa bikumul ardha fa idha hiya tamur am amintum man fis sama' ay yursila 'alaykum hasiba fa sata'lamuna kayfa nadhir wa laqad kadzdzabal ladzina min qablihim fa kayfa kana nakir Awalam yaraw ila at-tayri fawqahum safafatin wayaqbidu ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, apakah kamu merasa aman terhadap Allah yang berada di langit bahawa dia menjungkir balikkan bumi bersamamu sehingga dengan tiba-tiba bumi itu Sehingga dengan tiba-tiba bumi itu bergoncang atau apakah kamu merasa aman terhadap yang berada di langit, bahawa dia akan mengirimkan badai yang berbatu? Maka kelak kamu akan mengetahui bagaimana akibat mendustakan peringatanku. Dan sesungguhnya orang-orang sebelum mereka telah mendustakan rasul-rasulnya, maka alangkah hebatnya kemurkaanku. Dan apakah mereka tidak memperhatikan burung-burung yang mengembangkan dan mengatupkan sayapnya di atas mereka? tidak ada yang menebarkan menabannya di udara selain Rabnya yang maha pemurah sesungguhnya dia maha melihat segala sesuatu tuan-tuan mukminin sekalian kita lihat ayat sebelum ni Allah Subhanahu wa taala cerita tentang azab Allah Subhanahu wa taala cerita tentang azab yang akan diberikan kepada mereka yang mendustakan perintah-perintah Allah dan mendustakan risalah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ketika itu tuan-tuan pada ayat yang sebelum ini Allah Subhanahu Wa Taala diceritakan azab yang akan dikenakan kepada mereka ketika mana mereka berada di hari akhirat nanti. Kemudian tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat yang seterusnya ayat yang ke-16 ni Allah Subhanahu Wa Taala dicuba untuk mengembalikan semula kepada kaum kafir Quraisy ketika itu. Supaya mengingati apa yang ditimpakan, azab-azab yang ditimpakan kepada umat-umat yang terdahulu. Tuan-tuan orang kafir Quraisy dia tahu. Di mereka mengetahui tentang azab-azab yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala terhadap orang-orang yang terdahulu. Mereka tahu tuan-tuan. Antaranya apa yang ditimpakan kepada kaum Nabi Allah Nuh alaihi salam, kepada kaum Nabi Saleh, kepada kaum Nabi Lut, kepada kaum Nabi Hud, kepada kaum Nabi Saleh dan mereka semua itu mengetahui tuan-tuan. Yang mana mereka itu ditimpakan azab oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebelum mereka meninggal dunia lagi. Bahkan ketika mana mereka berada di dunia ini Allah Subhanahu Wa Taala telah pun menimpakan azab siksaan yang sangat pedih kepada mereka. Bacalah tuan-tuan dalam kisah al-Quran, kisah-kisah dalam al-Quran. Kita akan dapati banyak pengajaran yang boleh kita ambil. Kisah-kisah ataupun azab-azab bencana yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berikan kenakan kepada manusia-manusia yang mendustakan rasul-rasulnya. Dan kita akan dapat banyak pengajaran tuan-tuan. Dan ayat yang seterusnya ini tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala nak mengembalikan semula kisah-kisah yang pernah berlaku pada umat-umat yang terdahulu. Dan ayat ini tuan-tuan Allah tujukan kepada kaum kafir Quraisy ketika itu yang mendustakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mendustakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itu Allah sebut, aamintum man fis-samaa'i ayakhsifa bikum al-ardh fa-idha hiya tamur. Apakah kamu merasa aman terhadap Allah yang berada di langit? bahawa dia menjungkir balikkan bumi bersamamu sehingga tiba dengan tiba-tiba bumi itu bergoncang sebagaimana umat-umat yang terdahulu bagaimana Allah Subhanahu wa taala menterbalikkan bumi ketika itu yang mana mereka mendustakan nabi-nabi uh, uh, mereka dan itu jugalah yang diingatkan oleh Allah kepada kaum kafir Quraisy yang mendustakan risalah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah kamu merasa aman? Adakah kamu tidak merasa takut terhadap Allah yang berada di langit? Kata, Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mana Allah itu mampu untuk menjungkir balikkan bumi bersamamu. Sehingga tiba-tiba Allah subhanahu wa ta'ala itu mampu untuk menggoncangkan bumi ketika itu. Dan itu peringatan tuan-tuan. Yang diberikan oleh Allah kepada kaum kafir Quraisy ketika itu. Kemudian Allah sambung lagi. Kata Allah, Aamintum man fis sama'i ayyur sila alaikum فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ Apakah kamu merasa aman terhadap Allah subhanahu wa ta'ala yang berada di langit? Bahawa dia akan mengirimkan badan yang berbatu. Macam perkara ataupun kisah kaum Nabi Hud. Yang mana Allah subhanahu wa ta'ala turunkan bunyi yang guruh yang kuat. Sehingga mereka semua berkecai mati tuan-tuan. Binasa. Dan itu yang diingatkan oleh Allah kepada kaum kafir Quraisy ketika itu. Apakah kamu merasa aman terhadap yang berada di langit? yang mana Allah lah yang akan mengirimkan badai yang berbatu maka kelak kata Allah fasata'lamuna kaif nazir maka kelak kata Allah kamu akan mengetahui bagaimana akibat mendustakan peringatanku dan ini tuan-tuan merupakan ancaman dan ugutan daripada Allah kepada kaum kafir Quraisy ketika itu kamu kena ingat semula seolah-olah begitulah ayat ni kamu kena ingat semula bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala membinasakan umat-umat yang terdahulu. Ingat semula. Fasata'lamuna kaifa nadzir kata Allah. Pasti kata Allah kamu akan mengetahui bagaimana akibat mereka-mereka yang mendustakan peringatanku. Fasata'lamuna kaifa nadzir ugutan dan ancaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian tuan-tuan mukminin sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala menyambung. Kata Allah وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ Dan sesungguhnya orang-orang sebelum mereka, sekali lagi Allah memberi penegasan. Dan Allah memperingatkan kaum kafir Quraisy ketika itu yang mendustakan risalah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah memberi peringatan sekali lagi. Walaqad kadzab walaqad kadzaba alladhina min qablihim. Sesungguhnya orang-orang sebelum kamu telah pun mendustakan para anbiya mereka. Rasul-rasul mereka. Kemudian kata Allah, فَكَيْفَ كَانَ nakir Maka alangkah hebatnya kemurkaanku. Satu ugutan, ancaman, bahkan peringatan, penegasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka yang mendustakan risalah ataupun mendustakan Rasul mereka. Tuan-tuan, orang kafir Quraisy ketika itu, mereka bukannya tak tahu pun kebenaran tapi disebabkan ego keangkuhan mereka lalu mereka menolak kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu Allah dia nak memberi peringatan-peringatan kepada mereka ni supaya mereka ini menerima dakwah risalah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu bila kita lihat metod ataupun cara uslub di dalam al-Quran dakwah di dalam al-Quran ni sangat hebat tuan-tuan Allah cerita tentang azab neraka Kemudian Allah pula buat perbandingan tentang azab yang akan diberikan nikmat kepada mereka yang beriman kepada Allah. Kemudian tuan-tuan, Allah kembalikan semula ingatan mereka kepada kaum-kaum yang terdahulu. Supaya apa tuan-tuan? Supaya mereka ini menerima ajakan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi tuan-tuan tengoklah hidayah itu milik Allah. Hidayah itu milik Allah. Allah boleh bagi kepada siapa yang Dia nak. Orang yang paling Nabi sayang Abu Talib itu pun tidak dapat hidayah tuan-tuan. Bahkan Nabi sedih ketika mana Abu Talib mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Azza wa Jal. Nabi SAW sedih tuan-tuan. Sehinggalah Allah Subhanahu wa taala turun dalam menurunkan satu ayat innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha Sesungguhnya kata Allah Subhanahu wa taala la tahdi man ahbabta engkau wahai Muhammad tidak boleh memberi hidayah kepada orang yang engkau sayang Siapa yang paling kita sayang tuan-tuan Abu Talib orang yang selalu mendukung perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selalu membela Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana <coughs> Nabi di, di, diusir oleh kaum-kaum dia, oleh kaum dia. <coughs> Tapi ketika itu dia tidak beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan Nabi tidak boleh memberi hidayah kepada dia. Allah turunkan ayat innaka la tahdi man ahbabta. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad la tahdi man ahbabta. Engkau tidak boleh memberi hidayah kepada orang yang engkau sayang walakin Allah yahdi man yasha akan tetapi Allah Subhanahu wa taala itulah yang hanya boleh memberi hidayah kepada Allah kepada orang yang yang dia kendaki tuan-tuan itu antara keimanan yang perlu ada dalam diri kita kalaulah kita tahu keadaan yang macam tu tuan-tuan kita kena berusaha dalam masa yang sama kita tidak boleh melupakan doa kepada Allah jalla wa ala kalaulah kita mengatakan itulah hakikatnya yang mana hidayah bukan milik kita sepenuhnya kita hanya boleh berusaha supaya orang mengikut sunnah, supaya orang uh, supaya orang uh, kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh berusaha untuk itu. Tetapi tuan-tuan, untuk kita nak betul-betul menjamin orang itu berada di atas jalan Allah itu bukan kerja kita. Walakinallaha yahdi man yasha. Kalaulah begitu tuan-tuan kita kena selalu panjatkan doa kepada Allah supaya Allah membukakan hati mereka ataupun Allah Subhanahu Wa Taala memberikan hidayah kepada mereka sebab memang hidayah itu milik mutlak Allah Subhanahu Wa Taala Sebab tu tuan-tuan dalam sepotong hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut apa macam mana hadis tu uh, Nabi sebut orang yang mana apabila berdakwah kepada orang dan orang itu mendapat hidayah kerana dia Nabi sebut orang itu mendapat hidayah kerana dia. Maka dia lebih baik daripada khay, uh, min humuri na'am kata, kata Nabi SAW. Orang yang macam itu lebih baik lagi daripada mendapat unta merah. Mendapat unta unta merah. Unta merah ni hebatlah tuan-tuan. Dalam hadis tu tuan-tuan, yang pertamanya Nabi nak sentuh, Nabi nak cerita kepada kita tentang kelebihan orang yang mana berdakwah di jalan Allah. Orang yang berdakwah di jalan Allah. Yang mana apabila dia berdakwah di jalan Allah kemudian orang mendapat hidayah kerana dakwah dia. Orang mendapat hidayah kerana dakwah dia, maka dia akan mendapat seperti mana unta merah kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dalam hadis itu juga tuan-tuan, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nak cerita juga kepada kita, hidayah itu adalah daripada Allah. Kerana apa tuan-tuan? Kerana usaha kita. Kita berusaha dan kita serahkan kepada Allah, kemudian Allah Subhanahu Wa lah yang akan memberikan hidayah kepada orang yang dikehendaki. Dan kita baca kisah-kisah para Ambiya alaihi salatu wassalam yang lepas tuan-tuan. Antara Nabi Allah Nuh alaihi salam. Dia sayang anak dia. Nabi Nuh sayang anak dia. Tapi bolehkah dia mengambil anak dia untuk naik di dalam bahtera dia? Tak tuan-tuan. Anak dia angkuh, ego terhadap dia. Tak nak terima dakwah daripada dia. Walaupun anak itu orang yang paling orang yang paling dia sayang. Orang yang paling dia sayang tapi hidayah itu adalah milik Allah dan hanya Allah Subhanahu wa taala sajalah yang akan memberikan hidayah tersebut kepada orang-orang yang dia yang dikehendaki. Kemudian tuan-tuan mukminin yang dimuliakan sekalian. Allah Subhanahu wa taala menyambung lagi, menyebutkan lagi kehebatan-kehebatan Allah supaya kaum kafir Quraisy ketika itu berfikir. Kata Allah Azza wa Jalla, "Awalam yaraw ila at-tayr fawqahum" صافات ويقبض ما يمسكونه الا الرحمن انه بكل شيء بصير كذا الله سبحانه وتعالى apakah mereka tidak memperhatikan burung-burung yang mengembang dan mengatupkan sayapnya di atas mereka Tuan-tuan dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan kepada kaum kafir Quraisy ketika itu supaya dia berfikir terhadap benda yang dekat dengan dia benda yang boleh dicapai akal dia iaitu burung dan burung ni memang benda yang dekat dengan kita lah tuan-tuan dan kat mana-mana pun ada burung dan ketika itu Allah subhanahu wa ta'ala suruh dia berfikir tentang tentang burung dan bila kita baca Al-Quran tuan-tuan Allah kebiasaannya apabila Allah memberikan contoh-contoh dan contoh itu sangat relevan ataupun dekat dengan kehidupan kita antaranya apabila Allah nak sentuh tentang kehebatan kekuasaan dia Allah suruh tengok unta dalam surah Al-Ghashiyah afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khuliqat adakah kamu tidak melihat bagaimana penciptaan unta dan begitu juga dalam ayat ini tuan, -tuan. Allah Subhanahu wa taala suruh supaya kaum kafir Quraisy yang mendustakan risalah-risalah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu supaya fikir tentang kehebatan kekuasaan Allah fikir tentang burung fikir tentang burung tengok saya di atas nampak burung dan fikir awalam yarau ila tayri Fauqahum safatin wa Yang mana burung-burung tersebut mengembang dan mengatupkan sayap-sayapnya. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, Siapakah yang memegangnya? Bagaimana dia boleh menerbang ataupun boleh meluncur di atas langit tersebut tanpa ada yang memegangnya? "Ma yumsikuhunna illa Ar-Rahman," kata Allah Subhanahu wa taala. Kecuali Ar-Rahman kecuali Ar-Rahman. Siapakah lagi yang boleh mampu untuk memegang tersebut kecuali Ar-Rahman kata Allah. Illa Ar-Rahman bahkan sebahagian para mufassirun menyebut kenapa dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggunakan Illa Ar-Rahman tidak nama-nama yang lain. Tidak Illa Ar-Rahim ke ataupun Illa apa lagi nama-nama yang lain tidak tapi Allah Subhanahu wa taala menggunakan Illa Ar-Rahman antaranya tuan-tuan mereka menyebutkan bahawa Burung-burung yang bertebangan di atas itu menunjukkan kepada kepemurahan Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah bukan kerana pemurahnya Allah tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerbangkan burung-burung tadi. Tidak akan menerbangkan burung-burung tadi. Akan tapi kerana sifat Allah Jalla wa Ala Ar-Rahman iaitu yang Maha Pemurah, lalu Allah Subhanahu wa taala menerbangkan burung-burung tersebut di atas kita. Dan itu menjadi bukti kehebatan, keagungan, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Tuan-tuan mukminin yang dimuliakan sekalian. Kita pergi kepada ayat yang seterusnya. Allah Subhanahu wa taala menyebut: Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir Rahman. Inil kafiruuna illa fi ghurur. Amman hadzal ladzi yarzukukum in amsaka rizqah. Bal laju fi 'utwin wa nufur. افمن يمشي مقبا على وجهه اهدى ام من يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي انشاكم وجعل لكم السمع والابصار والافئده قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الارض واليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين. قل انما العلم عند الله. wa أَنَا ana مُبِينٌ mubin falamma raawu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru wa qila hadzal ladhi kuntum bihi tad'u kata allah subhanahu wa ta'ala atau siapakah dia yang menjadikan tentera bagimu yang akan menolongmu selain daripada allah subhanahu wa ta'ala yang maha pemurah orang-orang kafir itu tidak lain hanyalah dalam keadaan tertipu atau siapakah dia yang memberikan kepada kamu rezeki jika Allah menahan rezekinya sebenarnya mereka terus menerus dalam kesombongan dan menjauhkan diri maka apa maka apakah orang yang berjalan terjungkal di atas mukanya itu lebih banyak mendapat petunjuk ataukah ataukah orang yang berjalan tegak di atas jalan yang lurus katakanlah wahai Muhammad dialah yang menciptakanmu dan menjadikan bagimu pendengaran, penglihatan dan hati. Tetapi amat sedikit kamu yang bersyukur. Katakanlah, dialah yang menjadikanmu berkembang biak di muka bumi ini. Dan hanya kepadanya lah kelak kamu akan dikumpulkan. Dan mereka berkata, kapankah, bilakah datangnya ancaman itu jika kamu adalah orang yang besar, adalah orang yang benar? Katakanlah, sesungguhnya ilmu tentang hari kiamat itu hanya pada sisi Allah Subhanahu wa taala dan sesungguhnya aku hanyalah seorang pemberi peringatan yang menjelaskan ketika ketika mereka melihat azab pada hari kiamat sudah dekat muka orang-orang kafir itu menjadi muram dan dikatakan kepada mereka inilah azab yang dahulunya kamu selalu meminta-mintanya Tuan-tuan mukminin sekalian kita tengok Allah Subhanahu wa taala dia sekali lagi dia bertanya kepada kaum kafir Quraisy ketika itu. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Atau siapakah kata Allah yang menjadikan tentera-tentera bagimu yang akan menolongmu selain daripada Ar-Rahman, selain daripada Allah yang Maha Pemurah. Kemudian selepas itu Allah Subhanahu wa taala sekali lagi tuan-tuan bertanya, Amman hadzal ladzi yarzukukum in amsaka rizqah atau siapakah dia yang memberikan kepada kamu rezeki jika Allah Subhanahu wa taala menahan rezekinya tuan-tuan antaranya imam ar-razi bila dia mentafsirkan ayat ni dia kata kaum musyrikin makkah ketika itu dia mempunyai ataupun mereka mempunyai dua sebab sebab apa mereka melanggar perintah ataupun tak nak terima dakwah daripada nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama kerana mereka sombong dan ujub ataupun sombong kerana kekuatan ketenteraan yang mereka miliki. Mereka sombong sebab mereka kuat. Sebab tu mereka tak nak menerima risalah ataupun dakwah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun mereka mengetahui apa yang dibawa oleh Nabi itu adalah satu kebenaran. Yang pertama disebabkan kekuatan yang mereka ada, ketenteraan yang mereka ada, kedudukan yang mereka ada. Kemudian Imam Ar-Razi dia kata, kaum musyrikin Mekah yang kedua, mereka tidak mau menerima risalah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana mereka percaya kepada satu kuasa yang lain yang lahir daripada berhala-berhala yang mana berhala-berhala inilah yang akan memberi rezeki kepada mereka. Dan dua sebab ini tuan-tuan menjadi punca mereka menolak risalah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu dalam ayat yang per, ayat yang ke-20 dan ayat yang ke-21 Allah Subhanahu wa taala memberi penegasan kepada mereka. Ketenteraan yang mereka miliki itu tidak sehebat seperti mana yang Allah miliki. Rezeki yang mereka ada itu kalaulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala tahan rezeki maka mereka juga tidak akan memperoleh rezeki sebagaimana apa yang mereka percayai. Dan dua ayat tersebut tuan-tuan satu tempelak Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kepercayaan-kepercayaan kaum musyrikin Mekah ketika itu yang menolak risalah ataupun dakwah yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian tuan-tuan mukminin yang dimuliakan sekalian. Nabi Allah Subhanahu wa taala sambung lagi. Kata Allah, "Afa may yamshi muqibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim?" Kata Allah Subhanahu wa taala, "Maka apakah orang yang berjalan dengan mukanya itu lebih banyak mendapat petunjuk atau mereka yang berjalan tegak di atas jalan yang lurus adakah yang manakah yang lebih dapat uh, dapat lebih banyak petunjuk kata Allah Subhanahu wa taala adakah mereka yang berjalan dengan muka dia ataupun mereka yang berjalan tegak berdiri itu yang lebih dapat banyak petunjuk berbanding orang yang berjalan dengan mukanya tuan-tuan itu satu perbandingan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita supaya kaum kafir Quraisy ketika itu berfikir siapakah lagi yang dapat banyak petunjuk orang yang mana berada di atas jalan lurus dan orang yang mana tidak berada di atas jalan lurus. Kemudian tuan-tuan, kata Ibn Qasir rahimahullah, yang demikian itu merupakan perumpamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala antara orang mukmin dan orang kafir. Orang mukmin seolah-olah dalam ayat ini menjelaskan orang mukmin dia akan berjalan tegak. Berjalan tegak di atas siratul mustaqim, di atas jalan yang lurus, jalan yang benar. Adapun orang yang kafir Orang-orang kafir kuras ketika itu, mereka berjalan dengan muka-muka mereka. Dan kita dapat bayanglah tuan-tuan macam mana berjalan dengan muka. Sudah tentu tak betul. Tidak seperti mana orang yang berjalan dengan dengan kaki. Dan itulah perumpamaan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Orang yang berada di atas jalan yang benar, seolah-olah dia berjalan tegak dengan kakinya. Akan tetapi orang yang mana berjalan dengan uh, orang yang tidak beriman kepada Allah, Mengingkari perintah-perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia berada di atas jalan yang tidak lurus bahkan dia berjalan dengan kepala dia dengan muka dia dan tuan-tuan mukminin sekalian dan hakikat itulah juga yang mana orang-orang kafir Quraisy akan dibangkitkan di hadapan Allah kelak ketika mana Allah Subhanahu wa taala menghalau semua hamba-hamba dia ke mahsyar dan di sana ada beberapa golongan yang diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Antaranya keadaan orang yang mukmin yang mana mereka ini akan berjalan lurus, berjalan dengan kaki-kaki mereka, berjalan dengan pantas menuju Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Nabi SAW cerita juga keadaan golongan orang yang mana tidak beriman kepada Nabi, tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana mereka ini berjalan dengan muka-muka mereka. Seperti mana yang disebut oleh ataupun perbandingan perumpamaan yang disebut oleh Allah dalam ayat ini orang orang kafir ketika itu tuan-tuan apabila Allah menyeru mereka supaya pergi ke mahsyar pergi ke tempat perhimpunan dan mereka ketika itu akan berjalan dengan muka-muka mereka akan berjalan dengan muka-muka mereka dan kita tuan-tuan tidak boleh nak bayangkan bagaimana manusia yang ketika itu berjalan dengan muka dia diseret muka dia di atas tanah-tanah yang mungkin ada berbatu-batu mungkin batu yang tajam dan sebagainya diseret muka-muka dia untuk pergi ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan tuan-tuan persoalan itulah yang ditujukan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam diceritakan kepada para sahabatnya yang mana ketika itu manusia akan dibangkitkan di hadapan Allah dan ada golongan-golongan yang mana akan berjalan dengan muka-muka mereka. Anas bin Malik radhiyallahu anhu terkejut bahkan dipertanya kepada nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana mampu mereka itu ya rasulullah untuk berjalan dengan muka kalau kita pun tuan-tuan kita tak boleh nak bayangkan bagaimana orang berjalan dengan muka dia melompat-lompat ke dia menyeret muka ke sebab kita tak boleh nak bayangkan sebab tak pernah lagi kita nampak orang jalan dengan muka dan anas ibn malik radhiyallahu anhu bila nabi sallallahu alaihi wasallam cerita kepada dia tentang itu Maka dia bertanya kepada Nabi bagaimana ya Rasulullah orang-orang yang ketika itu mampu untuk berjalan dengan muka dia lantas apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam innal ladhi amshahum ala arjulihim qadiran ala ay yumshiyahum ala wujuhihim Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala itu mampu untuk memperjalankan kita dengan kaki-kaki kita dan Allah Subhanahu wa ta'ala itu juga mampu untuk memperjalankan orang dengan muka-muka dia Tuan-tuan mukminin ini dimilikan oleh Allah Subhanahu SWT Bila kita dengar macam ni Kena minta jauh daripada Allah Subhanahu SWT Daripada tergolong dalam golongan-golongan yang macam ni Ingkar perintah Allah Ingkar perintah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Tolak dakwah Ataupun tolak sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kita bimbang tuan-tuan Kita akan dimurkai oleh Allah Subhanahu SWT Sehingga Allah panggil kita dalam keadaan yang sangat buruk kita akan berjalan dengan kepala-kepala kita wal kita minta lindung daripada Allah Subhanahu wa taala tentang perkara-perkara yang macam tu tuan-tuan. Kemudian tuan-tuan mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi selepas itu Allah Subhanahu wa taala dia menyebutkan lagi kepada kita tentang nikmat-nikmat yang dia berikan kepada kita. Antaranya tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala sebut Kul huwallazi ansha'akum. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ Kata Allah subhanahu wa ta'ala, katakanlah wahai Muhammad. Kepada orang kafir Quraisy ketika itu, dialah yang telah menciptakanmu. قُلْ هُوَ الَّذِي أَنْشَأَكُمْ Tonton, bila kita lihat ayat ni, seolah-olah Nabi SAW tidak pernah berhenti berdakwah kepada mereka. Daripada awal lagi, cerita tentang adab neraka, Kemudian cerita pula tentang nikmat orang yang uh, beriman kepada Allah, kemudian buat lagi pertanyaan-pertanyaan, suruh suruh ingat kisah-kisah yang lampau, kemudian sekali lagi Allah perintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya dia sedar. Qul huwallazi ansha'akum. Katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, Allah lah yang telah menciptakanmu. Tapi kenapa masih lagi mengingkari perintah-perintah Allah? Kul wal ladzi ansha'akum. Katakanlah kepada mereka wahai Muhammad, Allah lah yang menciptakanmu. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala menyambung lagi, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida. Dan Allah Subhanahu wa taala lah yang telah menjadikan kamu absar. as pendengaranmu wal absar penglihatanmu wal afidah dan hatimu qalilan ma tashkurun Kemudian Allah tutup dan Allah kata qalilan ma tashkurun. Amat sedikit di kalangan hamba-hambaku yang yang bersyukur. Tonton bila kita tengok dalam ayat yang keberapa? Apabila kita dengar rintihan ahli neraka. Dan dalam suratul mulk juga ayat yang keberapa? Nanti uh, tonton tengok. Yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut antara rintihan-rintihan ahli neraka mereka menyebut Waqalu Laukunna law kunna nasma'u au nasma naqiluma kunna fi ashabis sa'ir dan dalam ayat ini Allah memperingatkan kepada mereka yang mana Allah lah yang menjadikan kepada mereka as-sam'a ah, penglihatan mereka pendengaran mereka wal absar penglihatan mereka wal afidah dan hati-hati mereka qalilan ma tashkurun dan orang yang tidak bersyukur tuan-tuan dia akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka dia sebab itu di antara rintihan ahli neraka dalam al mulk yang kita pernah baca dulu waqalu law kunna Nasma'u aw naqil ma kunna fi ashabis sa'ir mereka merintih di hadapan Allah kata mereka kalaulah dulu kalaulah dulu kami mendengar aw naqil ataupun kami memikirkan ma kunna fi ashabis sa'ir sudah pasti kami tidak akan masuk ke dalam neraka sa'ir ni Tuan-tuan itu rintihan yang sia-sia rintihan yang sia-sia tidak ada faedahnya ketika itu untuk untuk merintih sebab itu ketika mana uh, uh, nabi menyampaikan dakwah kepada mereka Allah memperingatkan nabi supaya sampaikan dan ingatkan kepada mereka bahawa Allah lah yang menciptakan mereka dan Allah yang menjadikan pendengaran, penglihatan hati hati mereka supaya sebelum terlambat mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian tuan-tuan mukminin yang dimuliakan sekalian had, uh, ayat yang seterusnya Allah Subhanahu wa taala sekali lagi menyebut lagi nikmat-nikmat kepada yang diberikan kepada kaum kafir Quraisy ketika itu kata Allah Subhanahu wa taala Kul huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun kata Allah Subhanahu wa taala Dialah yang menjadikanmu berkembang biak di atas muka bumi ini dan hanya kepadanya lah kelak kamu akan dikumpulkan Sekali lagi tuan-tuan Allah memperingatkan Ni'mat-ni'mat yang diberikan kepada mereka Allah lah yang telah mengemba, biakkan kamu Kamu, kamu uh, berkahwin Kamu melahirkan anak dan sebagainya Semuanya itu datangnya daripada Allah SWT Ni'mat daripada Allah SWT Kemudian Allah kata Wa ilaihi tuhsyarun Dan kepada Allah lah kamu akan dibangkitkan Ataupun kamu akan dikumpulkan Kemudian tuan-tuan mukminin sekalian, Allah menyambung kata Allah wayaqulu namata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Dan mereka berkata, mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Bila datangnya peringatan-peringatan kamu ni? In kuntum shadiqin, kalaulah kamu dalam keadaan yang benar Tuan, Tuan, dia seolah-olah memperleceh-lecehkan dakwah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi memberikan peringatan, Nabi memberi dakwah kepada dia, Nabi memperingatkan ini ganjaran ataupun ini balasan neraka dan sebagainya, lalu dia memperlecehkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memperlecehkan usaha dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga dia bertanya, mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin. In kuntum sadiqin. Tuan, Tuan, keadaan mereka ini macam kita sebutkan tadilah dia mereka bukannya tidak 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 tahu kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tahu bahawa itu adalah satu kebenaran. Tapi disebabkan kesombongan. Kesombongan. Sebab tu tuan-tuan bila kita lihat dalam hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita apabila Nabi sebut tentang al-kibr ataupun kesombongan, apakah kesombongan itu? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Batarul haqq wa ghamtun nas." Orang yang sombong itu adalah mereka yang menolak kebenaran. Ghamtun uh, batarul haq Menolak kebenaran Wa ghamtun nas Kata Nabi SAW Dan memperleceh-lecehkan Manusia yang lain Dan itu yang berlaku Kepada orang-orang kafir Quraish ni Tak nak terima dakwah daripada Nabi Bukan kerana tak suka kepada Nabi Tapi sombong dengan kebenaran Yang dibawa oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan tuan-tuan jenayah ni Ataupun Masalah ini Bukan berlaku sekarang ni je Bukan berlaku pada zaman Nabi je Sebelum daripada para ambiak itu pun Itu pun sudah berlaku kita tengok manusia ataupun makhluk yang yang pertama yang dimurkai oleh Allah iblis dia sombong dengan penciptaan Allah Subhanahu wa taala sombong dengan Adam yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kenapa aku perlu hormat kepada Adam sedangkan aku diciptakan oleh Allah daripada api sedangkan Adam daripada tanah sombong dengan penciptaan Allah Subhanahu wa taala begitu juga tuan-tuan kaum-kaum yang ter terdahulu kaum nabi Allah Nuh alaihi salam kaum nabi Hud kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Ibrahim sendiri pun semuanya kenapa tuan-tuan dia menolak dakwah daripada para anbiya ni? Kerana apa? Kesombongan. Kerana kesombongan. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut di antara ciri-ciri orang yang akan dimasukkan ke dalam neraka sombong. Kerana sombong. Kata Nabi dalam riwayat Bukhari dan Muslim, Nabi bertanya kepada sahabatnya ala ukhbirukum bi ahli nar? Nak ke aku tanya, nak ke aku khabarkan kepada kamu siapakah ahli neraka? Nakkah aku tak aku khabarkan kepada kamu siapakah ali ke ahli ke? Qal lantas kata Nabi kullu utullin jawadin mustakbir. Setiap yang tamak, yang kasar kata Nabi SAW, mustakbir kemudian takabbur, sombong diri. Dan sombong siapa tuan-tuan? Orang yang sentiasa menolak kebenaran. Dah tahu ada kebenaran di hadapan mata, ditolak kebenaran, orang tu sombong. Dan berlaku juga dalam masyarakat kita, tuan-tuan. Kita beri hujah dan sebagainya tapi masih lagi menolak kebenaran mereka waliyazubillah kita tak naklah kata mereka sombong tapi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka hidayah hidayah insyaallah dan tuan-tuan mukminin dimuliakan sekalian dalam ayat bila kita baca tadi wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin seolah-olah mereka memperlecehkan nabi sallallahu alaihi wasallam bilakah ancaman yang akan datang ni yang telah engkau janjikan ni In kuntum sadikin kalau kamu orang yang orang yang benar, orang yang benar. Dan dalam uh, maksud yang lain tuan-tuan, mereka itu mendustakan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tuan-tuan mukminin yang dimuliakan sekalian. Allah Subhanahu wa taala sekali lagi disebut. Kul innamal ilmu indallah wa innama ana nadhirum mubin. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Sesungguhnya ilmu tentang hari kiamat itu hanya pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa ana nadhirum mubin kata Nabi. Sesungguhnya aku ini hanyalah memberi peringatan saja. Tuan-tuan ayat ini juga menunjukkan kepada kita Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengetahui perkara ghaib. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pun tidak mengetahui perkara ghaib. Ketika mana orang melecehkan Nabi dan Nabi tak terus kata, "Okey akan datang sekejap lagi." Tak tuan-tuan. Nabi SAW dia memberi perkhabaran yang benar. Dan Nabi menyebut bahawa baginda tidak mengetahui bila perkara gaib itu berlaku. Hari kiamat itu berlaku. Sebab itu Nabi sebut, Kul innamal ilmu indallah Ilmu hari akhirat itu adalah di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya Allah subhanahu wa ta'ala sahaja yang mengetahui. Wa innama ana nazirun mubin. Sedangkan aku ini hanyalah seorang yang memberi peringatan. Memberi peringatan. Tuan-tuan, kalaulah Nabi SAW sendiri pun tidak mengetahui perkara gaib, lebih-lebih lagi kita. Lebih-lebih lagi kita. Hari ini macam-macam berlaku dalam masyarakat kita. Dia kata dia mengetahui itu dan ini. Uh, hari kiamat tu banyak kali lah teori-teori yang datang. 2012 tak kiamat lagi. Ini 2016 lah, 2015. Macam-macam tuan-tuan. Semuanya ini seolah-olah dia nak menjadikan dia tu lebih hebat lagi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri pun tidak mengetahui perkara-perkara ghaib. Kita baca kalau kita baca dalam kisah al-ifk, kisah fitnah yang berlaku kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu pun walaupun perkara itu berlaku fitnah itu berlaku kepada orang yang paling Nabi sayang Aisyah radhiyallahu anha itu pun Nabi tidak mengetahui perkara yang sebenar ini kan pula kita tuan-tuan perkara yang melampaui melampaui akal fikiran kita perkara-perkara yang berkaitan kiamah perkara-perkara yang berkaitan dengan roh dan sebagainya semuanya seolah-olah kita mendahului daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut dalam ayat ini innamal ilmu indallah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Ilmu tentang perkara gaib itu adalah di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Sedangkan aku ini hanya memberi peringatan sahaja. Aku ini sekadar memberi peringatan sahaja. Kemudian tuan-tuan mukminin yang dimuliakan sekalian. Kata Allah subhanahu wa ta'ala menyambung. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu alladhina Wa qila hadha alladhi kuntum bihi Ketika mereka melihat azab pada hari kiamat yang sudah dekat. Maka orang-orang kafir ketika itu wajah-wajah mereka menjadi muram. Wajah-wajah mereka menjadi muram. Kemudian dan dikatakan kepada mereka, "Inilah azab yang dahulunya kamu selalu meminta-mintanya." Dulu ketika mana berada di dunia, mereka meleceh-lecehkan dakwah ataupun peringatan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian datangnya hari kiamat barulah mereka mempercayai barulah mereka mempercayai sebab itu kata Allah Subhanahu wa taala falamma ra'u zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru apabila kata Allah Subhanahu wa taala mereka melihat azab yang dahulunya mereka dengar daripada Nabi SAW Dulu mereka dah dengar Kemudian mereka memperleceh-lecehkan Ancaman daripada Nabi SAW Kemudian pada hari akhirat kelak Kata Allah SWT Mereka melihat sendiri dengan mata kasar mereka Barulah beriman ketika itu si atsujuhul ladzina kafaru maka ketika itu muramlah muka mereka. Sebab apa tuan-tuan? Takut. Takut dengan azab yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka. Kemudian dikatakan kepada mereka hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. Inilah azab-azab. Inilah ancaman-ancaman yang telah yang yang selalu engkau minta-minta dahulu ketika mana berada berada di dunia. Berada di dunia. كمدن 21 مؤمنين بالملائكة الله سبحانه وتعالى من قل ارايتم ان اهلكني الله ومن معي او رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب اليم قل هو الرحمن امنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين كل ارايتم ان اصبح ماؤكم غورا فمن ياتيكم بماء معين Kata Allah subhanahu wa ta'ala, Katakanlah, terangkanlah kepadaku jika Allah subhanahu wa ta'ala mematikanku dan orang-orang yang bersama denganku atau memberi rahmat kepada kami, maka kami akan masuk syurga. Tapi siapakah yang dapat melindungi orang-orang yang kafir dari siksa yang pedih? Tuan-tuan mukminin sekalian, dalam ayat ni tuan-tuan, sekali lagi Allah Subhanahu Wa Taala minta Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan dakwah kepada mereka terangkanlah kepada aku jika Allah mematikan aku maksudnya jika Allah mematikan nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang bersama dengan nabi au wa man ataupun orang yang bersama dengan aku iaitu para sahabat radhiyallahu anhum ajmain au rahimana ataupun Allah subhanahu wa ta'ala itu memberi rahmat kepada kami dengan cara mematikan kami kemudian orang-orang musyrikin itu gembira Orang-orang musyrikin itu gembira dengan kematian Nabi sallallahu alaihi wasallam. yujirul kafirin min adabin alim? Maka adakah sesiapa yang dapat melindungi orang-orang kafir daripada siksaan yang pedih? Satu persoalan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala supaya orang kafir ketika itu berfikir. Kalaulah Allah Subhanahu wa ta'ala matikan Nabi Muhammad ataupun Allah Subhanahu wa ta'ala mematikan juga orang yang bersama dengan Nabi Muhammad yang mendukung perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun Allah memberikan kemenangan kepada kepada orang Islam kepada orang uh, orang muslim ketika itu famayujirul kafirin min adzabin alim adakah ada sesiapa yang boleh melindungi orang-orang kafir daripada azab yang pedih walau bagaimanapun keadaannya tuan-tuan seolah-olah dalam ayat tu walau bagaimanapun keadaan orang Islam menang ke orang Islam kalah ke tetapi tidak ada sesiapa yang mampu untuk menyelamatkan orang-orang uh, kafir daripada azab Allah Subhanahu, Subhanahu wa ta'ala. Kemudian tuan-tuan mukminin sekalian, Allah Subhanahu wa ta'ala menyambung, "Qul huwar rahmanu amanna bihi wa 'alaihi tawakkalna. Fa man huwa fi dalalin mubin." Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, katakanlah. Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Pemurah. Kami beriman kepadanya dan kepadanya lah kami bertawakal. Kemudian kul araaitum in asbahama ukum ghaura faman yatikum bima in kata Allah Subhanahu wa taala katakanlah terangkanlah kepadaku jika sumber airmu menjadi kering maka siapakah yang akan mendatangkan air yang mengalir bagimu Tuan-tuan, ayat yang terakhir ini sekali lagi Allah Subhanahu Wa Taala suruh supaya manusia-manusia yang kufur kepada Nabi SAW ketika itu berfikir tentang nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah dalam kehidupan mereka. Yang mana kalaulah nak difikirkan se -se -se semestinya nikmat-nikmat tersebut semuanya datang daripada Allah Subhanahu Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan mukminin yang dimuliakan sekalian, ada beberapa ada satu buku ni disebut tentang suratul mulk ni. Antaranya dia kata apa? Imam Al-Biqai, dia menyebut Allah subhanahu wa ta'ala membuka surah ini dengan keberkatannya yang maha agung. Bila kita lihat pada permulaan surah ini, Allah subhanahu wa ta'ala cerita tentang kehebatan kekuasaan kerajaan Allah jalla wa ala. Kemudian, itu semua dibuktikan melalui kekuasaannya. Iaitu Allah itu maha menghidupkan dan Allah subhanahu wa ta'ala itu maha mematikan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengakhiri surah ini dengan sesuatu yang mengandungi hakikat yang sama, iaitu dengan air yang kewujudannya adalah sebab asas untuk kehidupan. Allah cerita tentang kita dan ingatkan kepada kita tentang nikmat-nikmat yang yang diperlukan dalam kehidupan kita. Air antaranya. Kemudian dengan air itu jugalah yang mana manusia akan mati tanpa tanpa air, tanpa air. Dan tuan-tuan mukminin sekalian, Syekh Az-Zamakhsyari dalam dalam tafsirnya Al-Kashaf beliau ada menye, beliau ada membawa satu kisah ketika mana mentafsirkan ayat famay yatikum bima imain maka siapakah selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang dapat mendatangkan kepada kamu air yang sentiasa terpancar mengalir kemudian kata Syekh Az-Zamakhsyari ada seorang lelaki yang mana apabila dibacakan ayat ini kepada dia, فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَا إِمَّعِينَ Adakah selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala yang dapat mendatangkan kepada kamu air yang mengalir, lalu lelaki tersebut dia mengejek-ngejek. Dia mengejek-ngejek. Sehingga dia berkata apa? Kapak-kapak dan tukul-tukul besi akan mendatangkannya. Seolah-olah dia mengatakan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala tidak mampu untuk mendatangkan air yang mengalir tidak mendatangkan tidak mampu untuk mendatangkan air mengalir kapak-kapak dan besi-besi kata dia tukul besi itu pun boleh mendatangkan air yang yang mengalir seolah-olah dia nak mengejek-ngejek kemudian Syekh Zamakhsyari dibawa cerita ni dia kata apa ketika itu air matanya terus kering Selama mana dia mengejek-ngejek perkataan tersebut setelah itu kata uh, kata uh, dalam kisah ini dia kata air matanya terus ke menjadi kering dan terus dia menjadi buta serta merta Semoga Allah subhanahu wa ta'ala melindunginya dan menjauhi diri kita daripada bersikap berani terhadap ayat-ayat Allah subhanahu, subhanahu wa ta'ala Wallahu ta'ala a'lamu bisawab Tuan-tuan, kisah ni tak tahulah antara sahih ataupun tidak Tapi dia hanya sekadar bawa lah untuk pengajaran dalam kehidupan kita insyaAllah Tuan-tuan, mu'minin yang dimulakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Saya sekadar itu untuk uh, tafsir kita pada malam ini insyaAllah dan malam-malam seterusnya insya-Allah kita akan masuk dalam surah-surah yang lain surah-surah selepas surah Al-Mulk insya-Allah mudah-mudahan tuan-tuan mukminin yang dimuliakan sekalian Allah memberikan rahmat kepada kita Allah berkati kehidupan kita dan Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita dalam golongan-golongan yang mana sentiasa mengikut tunjuk ajar yang dibawakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Nabi, perkara-perkara yang dilarang oleh Allah dan baginda sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala terus merahmati kita dan dan mengampunkan dosa-dosa kita insyaAllah Saya tangguh majlis kita pada malam ini kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika syahadu alla ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik sallallahu alaiyhi wa muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh